Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na'udhu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatha 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalah 'alal khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna fi Ramadan. Apa khabar saudara? Alhamdulillah. Segala puji-pujian kita panjatkan ke hadirat Ilahi. Dengan izin dan ketentuannya sekali lagi kita bertemu dalam program Minda Imam Besar yang dibawakan kepada kita oleh Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Kita menggunakan kitab At-Tazkirah fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah yang merupakan sebuah kitab karangan seorang ulama besar, Imam Al-Qurtubi ataupun Abu Abdullah Al-Qurtubi, yang mana kitab ini begitu tebal sekali, 1121 halaman, dan diterjemahkan ke dalam bahasa kita bertajuk Rahsia Kematian, Alam Akhirat dan juga Kiamat. Alhamdulillah juga hari ini, hari Rabu 24 hari bulan Februari tahun 2021 bersamaan 12 Rejab tahun 1442 Hijriah, kita masih lagi berhadapan dengan bencana non-alam yang berskala internasional bagi kita, khususnya di negeri Pahang, Kedah, Perak, Negeri Sembilan, Melaka, Terengganu, Kelantan, Sabah, Putrajaya dan juga Labuan. Kita sama-sama sedang menjalani PKPB atau Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat Conditional yang telah pun bermula pada 19 Februari yang lalu dan akan tamat pada 4 Mac 2021. Maknanya kurang lebih ada 10 hari lagi. Dan Alhamdulillah juga ada beberapa perkembangan baik, pengumuman baru berkaitan dengan Perintah Kawalan Pergerakan ini, antaranya ketibaan vaksin yang bakal disebarluaskan kepada kumpulan sasar dan golongan yang memerlukan. Begitu juga pembukaan kembali sekolah secara berperingkat mulai 1 hari bulan Mac selepas anak-anak kita diliburkan selama 3 bulan 21 hari. Kali terakhir mereka bersekolah dan dicutikan pada 8 November tahun 2020 tahun lalu, dan insya-Allah secara berperingkat akan bermula pada Mac ini. Dan kita mengambil kesempatan juga mengucapkan selamat menduduki peperiksaan kepada semua calon-calon peperiksaan awam, SPM, SVM, STPM, STAM dan juga DVM tahun 2020. Moga kejayaan menjadi milik adik-adik sekalian. Seperti biasa, kita mengharapkan masyarakat akan terus mengamalkan normal baru dalam kehidupan dan mematuhi seupaya mungkin tata cara pengendalian piawai ataupun SOP yang telah ditetapkan oleh pihak pemerintah. Kita pernah menghadapi gelombang-gelombang sebelum daripada ini dan kita berjaya melandaikan sedikit lekuknya. InsyaAllah kalau kita saling bekerjasama, bersatu hati, saling sokong menyokong, insyaAllah boleh kita landaikan lagi lengkungan keboleh jangkitan ini. Baik, bagi yang ada kitab, kita hari ini masuk pada bab yang ke-11, tajuk yang baru, muka surat 745. Muka surat 745, bab awwalun nas yasbiqu ilal jannatil fuqara. Bab orang yang pertama masuk syurga adalah fakir miskin. Ada satu hadis panjang saya bacakan, tuan kitab masukkan pada muka surat 745. Matannya tidak ada, kita bacakan matannya untuk mendapat keberkatan. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Al-Mubarak berkata, kami diberitahu oleh Abdul Wahab bin Al-Warad bahawa Sa'id bin Al-Musayyab telah berkata, Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, Ya Rasulullah,
akhbirni bijulasaillahi azza wa jalla yaumal qiyamah. Telah datang seorang lelaki kepada baginda Nabi dan dia bertanya, ya Rasul, beritahukan kepada saya mengenai orang yang berada di hadapan Allah pada hari kiamat. Maka jawab Nabi, humul khaifuna al-khadi'una al-mutawadi'una zakiruna Allah katsira Maka dijawab oleh Nabi, orang yang berada di hadapan Allah adalah mereka yang takut, tunduk, tawaduk dan sering menyebut nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Laki itu bertanya lagi, ya Nabi Allah, innahum awwalan nasi yadkhulul jannah. Laki itu bertanya lagi, adakah mereka orang-orang yang pertama sekali masuk ke surga? Maka baginda Nabi menjawab, al-fuqara yasbiquna an-nas ilal jannati fayakhruju ilaihim minha malaikatun fayaqul irji'u ilal hisab fayaqulun ala man nuhasabu wallahu ma ufidatu alaina amwalun naqbidu fiha wala nabsutu wa ma kunna umara'a na'dilu aw najur ja'ana amarullah fa'abadnahu hatta ja'ana al-yaqin. Maka bila ditanya kepada Nabi, ya Rasulullah, adakah orang-orang yang Tuhan sebutkan tadi, iaitu orang-orang yang takut, orang yang tunduk, orang yang tawaduk, orang yang sering menyebut nama Allah ni adalah orang pertama masuk surga? Maka Nabi menjawab, ini pada muka surat 746. Tidak, kata Nabi. Laki itu bertanya lagi, oleh demikian yang pertama sekali masuk surga siapa ya Rasul? Nabi menjawab, yang pertama adalah orang fakir miskinlah yang mendahului manusia lain untuk masuk surga. Akan keluar dari sana para malaikat sambil berkata, kembalilah kamu ke tempat hisab. Orang miskin ini menjawab, untuk apa kami dihisab? Demi Allah, kami tidak pernah diberikan satu harta pun di dunia, sedangkan kami ditahan dan dibiarkan hidup di sana. Kami juga bukan para raja yang adil atau raja yang zalim, akan tetapi telah datang kepada kami ketentuan Allah, maka kami beribadat pada Allah sehingga kematian datang kepada kami. Jadi, apa kata malaikat kepada mereka? Udkhulul jannata fa ni'ma ajrul amilin. Maka kata malaikat, masuklah kamu semua ke dalam surga, itu adalah sebaik-baik nikmat bagi orang yang beramal. Jadi ini hadis yang pertama yang tuan kita bawakan sebagai nak menunjuk bagaimana orang-orang miskin ini mereka akan mendahului orang-orang lain untuk masuk surga. Hadis terusnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yadkhulu fuqara'ul muslimin al-jannata qabla aghniyaihim binisfi yaumin wa huwa 500 amin. Nabi pernah menyebut orang-orang fakir miskin mereka akan masuk ke dalam surga sebelum orang-orang kaya masuk dengan jarak 500 tahun ataupun separuh hari saja. Mana separuh hari bersamaan 500 tahun. Seterusnya, ini bagi ahli kitab, buka muka surat 747, ada lagi hadisnya. Inna fuqara al-muhajirina yasbiquna al-aghniya'a yawmal qiyamati ilal jannati bi arba'ina kharifa. Sesungguhnya orang-orang miskin dari kalangan muhajirin mereka masuk surga 40 tahun lebih dahulu daripada orang-orang kaya di hari kiamat. Timbul perbahasan di kalangan ulama, macam mana kita nak kompromikan dua hadis ini yang nampaknya berbeza, kerana satu menjelaskan 500 tahun awal, satu menjelaskan 40 tahun awal. Kata tuan kitab, ada di antara orang miskin yang mendahului orang kaya masuk syurga dalam kurun waktu 500 tahun. Ada juga di antara orang miskin yang mendahului orang kaya dalam kurun waktu 40 tahun. Perkara ini bergantung kepada siapa orang miskin itu dan siapa orang kaya itu. Artinya kalau dia sekadar miskin tetapi dia punya tahap kesabarannya tak berapa tinggi, maka tidaklah terlalu awal. Kalau dia ni orang miskin, dia bersabar, dulu dia kaya, kemudian dia diuji oleh Allah, ini yang boleh masuk 500 tahun. Jadi bergantung kepada siapakah
orang miskin itu dan siapakah orang kaya itu. Kita jangan ingat hadis-hadis ini nak membunuh semangat orang-orang yang baru nak berusaha bangkit dalam hal ekonomi, nak jadi orang kaya semula seperti sebelum Covid dahulu. Bukan. Ini bergantung kepada jenis orangnya. Yang mustahak, apa yang Nabi SAW nak ajarkan kepada kita, kita kena cinta kepada orang miskin, kita kena hormat orang miskin. Banyak keutamaan-keutamaan yang dimiliki oleh golongan-golongan miskin ini. Dengan syarat, kata ulama, kalau dia bersabar di atas kesusahan dan kemiskinannya. Apakah keutamaan mereka berbanding orang kaya-kaya? Pertama, orang miskin, kita kena segan dan hormat pada mereka sebab penghuni syurga majoritinya adalah orang miskin. Dan itu adalah fakta. Dalam hadis daripada Harith bin Wahab radhiyallahu anhu, ala ukhbirukum bi ahlil jannati kullu dha'ifin mutada'ifin law aqsama 'ala Allahi la abarrahu, ala ukhbirukum bi ahli nari kullu utullin jawazin mustakbirin. Kata Nabi, maukah kamu aku beritahu tentang siapakah ahli-ahli syurga? Mereka adalah setiap orang yang lemah ataupun dianggap lemah pada kalangan manusia. Tetapi jika dia bersumpah atas nama Allah, pasti Allah akan kabulkan apa yang dia sumpahkan itu. Maknanya orang yang lemah ni, orang yang daif. Sebab itu macam orang miskin ini kita panggil orang-orang daif, orang-orang yang tidak bernasib baik. Jadi mereka ini, kata Nabi, adalah ramai di kalangan mereka adalah ahli syurga. Dan Nabi bertanya lagi, maukah aku beritahu kepada kamu siapakah pula ahli-ahli neraka? Kata Nabi, mereka adalah orang-orang yang utullin jawazin mustakbir. Mereka adalah orang-orang yang utul, orang yang kerah. Orang yang kerah ni orang yang hati kerah, tak dengar cakap, keras kepala. Jawazin, orang yang kedekut. Mustakbirin, orang yang sombong. Kalau lebih tepat lagi huraian ulama, dia sombong kerana banyaknya harta yang dia miliki. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi kita hormat dan segan kepada orang miskin sebab mereka ini adalah majoriti daripada penghuni neraka. Kalau dia bersabar dan kalau dia jaga agama, jaga semayang, jaga rukun-rukun yang telah disyaratkan. Yang kedua, kita orang miskin yang keutamaannya adalah mereka akan masuk surga mendahului orang-orang yang kaya. Dan itu satu pengiktirafan di atas segala kesabaran mereka selama dikurniakan atau diuji dengan kesusahan. Sebagaimana hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi bersabda, ya la yadkhulu fuqara'ul mu'minina al-jannata qabla al-aghniyai binisfi yawmin 500 amin. Orang beriman yang miskin, maknanya orang miskin yang ada agama, mereka akan masuk surga sebelum orang-orang kaya, iaitu lebih dulu setengah hari daripada orang kaya. Dan setengah hari itu bersamaan 500 tahun. Hadis riwayat Ibnu Majah dan juga At-Tirmizi. Diterangkan dalam kitab Tuhwatul Ahwazi yang menerangkan hadis-hadis Tirmizi, satu hari di akhirat adalah sama dengan 1000 tahun di dunia. Sebagaimana Allah Ta'ala sebutkan, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'udun. Sesungguhnya sehari di sisi Allah adalah seperti 1000 tahun menurut perhitunganmu. Surah Al-Hajj ayat 47. Jadi kalau Nabi sebut nisfa yaumin, orang miskin masuk syurga setengah hari lebih cepat, artinya bersamaan 500 tahun di dunia. Jadi itu kelebihan atau keutamaan, kita kena hormat, jangan sombong dengan mereka. Yang ketiga, keutamaan orang miskin adalah keberkatan doa mereka. Berkat daripada doa orang miskin, doa mereka barakah. Dalam hadis disebutkan bahawa Sa'ad radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat Nabi yang agak
kaya sikit lah, ataupun mempunyai harta yang lebih. Dia menyangka bahawa dia memiliki kelebihan daripada sahabat-sahabat lain kerana dia berusaha, Allah Ta'ala buka rezeki untuk dia dan macam-macam lagi. Lantas Nabi SAW menegur, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidu'afaikum. Nabi jawab, ingat, kamu hanya mendapat pertolongan, kamu hanya dikurniakan rezeki daripada Allah sebab adanya orang-orang yang lemah di kalangan kamu, orang-orang yang susah. Ini hadis riwayat Imam Bukhari. Dalam lafaz yang lain, bahawa Nabi disebutkan bersabda, innama yansurullahu hadhil ummata bidha'ifiha bida'watihim wa salatihim wa ikhlasihim. Sesungguhnya Allah Ta'ala akan menolong umat ini dengan sebab adanya orang-orang yang lemah di kalangan kita, iaitu mereka dengan doa mereka, dengan salat mereka, dengan keikhlasan mereka. Itulah yang menjadi penyebab turunnya pertolongan daripada Allah. Ni hadis riwayat An-Nasa'i. Sebab itu kita mungkin tak sekaya orang lain. Ada kapal di laut, ada kapal layar, ada kapal terbang peribadi, ada helikopter. Kita tidaklah sekaya itu. Tapi rezeki yang kita ada ini jauh lebih baik daripada orang lain yang lebih susah dari kita. Kadang di tepi-tepi masjid, di tepi-tepi pusat beli belah, ada gelandangan, ada kutu rayau, mereka berbaring tidur tepi jalan. Mereka ini jangan kita pandang hina, jangan kita kutuk mereka, hina mereka. Barangkali kita berjaya, rezeki bagus, kerjaya bagus kerana doa daripada orang-orang ini, yang mana bila kita sedekah pada mereka, kita beri dia makan, kita beri dia duit, dia doakan kita, ya Allah, kurniakanlah rezeki melimpah ruah pada orang yang beri aku nasi pada tengah hari ini, ya Allah. Dengan doa itulah Allah kurniakan lagi rezeki kepada kita. Sebab itu Nabi tak benarkan kita sombong dengan orang miskin. Sehingga kan kalau dalam kenduri kendara, tidak dibenarkan kita hanya menjemput orang-orang kaya saja. Tak dibenarkan. Sekarang dah jadi satu trend di kalangan masyarakat. Kalau buat kerakyaan, tidak salah nak buat di hotel besar, nak buat di dewan-dewan banquet, silakan. Tapi kita tahu yang layak hadir adalah orang yang ada RSVP saja, orang yang have saja, orang terpilih saja. Jangan mimpilah orang miskin tepi-tepi jalan yang tak ada kena-mengena, itu memang tak akan diundang. Maka bagaimana nak turun keberkatan? Sedangkan kita buat kerakyaan, kita buat majlis untuk kesyukuran dan sebagainya, berkat daripada majlis itu datangnya daripada doa orang-orang susah. Buatlah makan untuk orang susah. Kita ni berada pada bulan-bulan yang mulia. Nanti lagi sebulan datang Ramadan. Jangan dipinggirkan orang-orang miskin. Doa mereka sangat didengari oleh Allah. Tetapi perlu kita kenal pula siapa orang miskin. Miskin ini dia bukan pengemis. Itu beza. Pengemis yang mengemis di jalanan itu tidak diiktiraf sebagai orang miskin. Tidak diiktiraf. Ini kerana rata-rata orang yang mengemis ini, rata-rata mereka ni ada kemampuan untuk bekerja. Kita tengok dia punya kudrat dia, kaki, tangan, badan sihat. Mereka ada kemampuan untuk bekerja. Sebab itu Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia pernah menyebut, Nabi pernah pesan, laisal miskinul ladzi tarudduhul uklatu wal uklatani walakinil miskin alladzi laisa lahu ghinan wa yastahyi aw la yas'alu nasa ilhafa. Orang yang namanya miskin itu bukanlah orang yang tidak menolak satu suap atau dua suap makanan. Akan tetapi miskin ini adalah orang yang memang tidak mempunyai kecukupan. Dia malu untuk minta dengan orang. Dan dia tidak meminta-minta orang dengan cara mendesak. Ini hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi kalau orang yang jenis mengemih, ketuk tingkap minta, ini mengemih, lain. Orang miskin ramai. Mereka ini kerjalah banyak mana pun, memang itu saja rezeki dia.
Tak banyak, itu sajalah. Orang macam ni kita santuni. Tidak salah menolong orang mengemis tadi, keluar bank ada mengemis, itu cerita lain atas hati budi masing-masing lah. Tetapi daripada segi orang miskin yang tak meminta-minta, ini yang perlu kita berikan bantuan dan pertolongan. Mereka bukan jenis meminta-minta. Sebab itu dalam satu wasiat, yang mana wasiat ini disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, di mana kata Abu Dzar, "Ausani khalili bisab'in." Kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan 7 wasiat kepada aku. Walaupun wasiat ini khusus kepada Abu Dzar, tapi bagi kita juga terpakai. Pertama, bihubbal masakin wa an adwa minhum. Pertama sekali, supaya aku cinta kepada orang miskin dan berusaha dekat dengan mereka. Ini kita akan ulaskan. Yang kedua, an anzura ila man huwa asfalu minni wala anzura ila man huwa fawqi. Yang kedua, Nabi wasiat pada aku supaya aku sentiasa pandang orang yang lebih susah, jangan pandang orang yang lebih senang daripada aku. Wasiat yang kedua. Yang ketiga, wa an asila rahimi wa in jafani. Ketiga, Nabi wasiatkan aku sambung hubungan silaturahim dengan orang yang terang-terang tak suka pada aku. Mana kalau kita buat baik dengan orang yang memang buat baik pada kita, itu biasa. Tapi kalau kita berbaik-baik dengan orang yang menyampah dengan kita, ini luar biasa. Orang tu bagi salam tak jawab, ulu tangan buat tak nampak, tapi kita masih lagi usaha nak baik dengan dia. Ini tinggi sungguh, payah nak mendapat makam sebegini. Yang keempat, kata Nabi, wa an ukthira min la haula wala quwata illa billah. Nabi wasiat pada aku supaya memperbanyakkan baca la haula wala quwata illa billah. Ini hauqalah, tidak ada daya, tidak ada upaya kecuali pertolongan Allah. Yang kelima, wa an atakallam bi murril haqq. Nabi pesan supaya aku bercakap benda yang benar walaupun benda tu pahit nak ditelan atau nak didengari, dengan cara yang hikmah. Yang keenam, wala ta'khuzni fillah laumatul laim. Yang keenam, Nabi wasiat supaya aku jangan takut dengan kecaman orang, dengan celaan orang, dengan kutukan orang ketika aku berdakwah ke jalan Allah. Pedulikan orang nak kutuk kita, kecam kita. Ni haters tak boleh buat apa-apa. Netizen yang haters ni kita tak boleh buat apa-apa. Mereka ni orang cakap tepi jalan, kita panggil, ya. Jadinya Nabi mengajak, la ta'khuzni fillah laumatal laim, jangan pedulilah. Dan yang ketujuh, wa an la as'alan nasa syai'ah. Nabi mengajarkan, menasihatkan dan mewasiatkan aku supaya jangan meminta-minta dengan orang. Pau sana, pau sini, ambil duit, minta sana, minta sini, mengemis-ngemis. Nabi tak benarkan. Jadi salah satu, yang pertama, yang lain kita tidak ulas. Yang Nabi sebutkan adalah bihubbil masyakin wa an adnu minhum. Hendaklah kita mencintai orang miskin dan berusaha dekatkan diri dengan mereka. Dibahaskan oleh para ulama, siapakah orang-orang miskin ini? Sebagaimana hadis daripada Abu Hurairah, laisal miskinu bihadha at-tawafil ladhi yatufu 'ala an-nas fatarudduhu luqmatu wa luqmatani wa tamratu wa tamratani. Orang miskin ini, kata Nabi, bukan orang yang ke hulu ke hilir, berkeliling kelalang ke sana kemari, meminta-minta duit dengan orang supaya diberikan makan sesuap ataupun 2 suap ataupun sebiji kurma atau 2 biji kurma. Itu bukan orang miskin, kata Nabi. Ke sana minta makan. Ini bukan orang miskin. Qalu famal miskinu ya Rasulullah. Kalau begitu, siapa lagi orang miskin itu ya Rasulullah? Kalau bukan begitu tabiatnya. Jawab Nabi, alladzi la yajidu ghinan yughnihi wa la yuftanu lahu fayutasaddaqa alaihi wa la yas'alun nasa syai'a. Orang yang miskin, kata Nabi, ada 3. Pertama, hidupnya itu la yajid ghinan yughni. Hidupnya memang tidak berkecukupan. Dia bekerja setakat itu saja dia boleh. Dengan kemampuan dia, IQ yang dia ada, kudrat yang dia ada, dia mampu setakat itu saja. Ada orang begitu, kerjalah siang malam, pagi petang, penghasilan dia banyak itu.
Dia pergilah kursus usahawan ke, cucuk kepala, cucuk hidung, cucuk perut, apa. Tak ada. Dia punya penghasilan itu je. Kita pun suruh pakcik kena buat online. Online apa? Dia telefon 3310. Tak ada. Dia setakat itu. Setakat itu saja. Yalah, adalah seorang dua yang daripada penjual kotak sampah jadi jutawan. Tapi kalau 1,000 mungkin 1-2 saja. Setakat itu saja. Kalaupun dia dapat 3,000 sebulan, anak pula ramai. Belam belanja tinggal kali 300 ya kali. 300 itu sajalah. Mana dia dah usaha la yughni la yajid ghinan yughni. Dia memang setakat itu saja. Yang kedua, orang miskin yang kata Nabi, la yuftanu lahu fayutasaddaqa alaihi. Orang yang tiada kepandaian untuk nak mencukupkan keperluan dia. Orang pun pesan lah, pakcik kalau nak lebih rezeki lagi roti canai ni, kalau tak ada sale tak bagus, pakcik buat YouTube lah. Pakcik buat YouTube, pakcik buat macam mana ajar A to Z daripada awal buat roti canai. Mana daripada tepung, macam mana letak dalam baldi, tak, contoh lah macam mana campur gini buat A sampai tutorial. Awak cakap dengan pakcik umur 60 lebih, suruh buat YouTube. Ilmu dia setakat mana? Setakat ambil gambar dengan telefon boleh lah. Setakat nak ambil biasa-biasa hantar dalam WhatsApp group tu lepas. Tapi kan YouTube kan ada urusannya, nak kena dengan Google-nya. Banyak cerita. Tidak semudah nengok orang buat, aku pun nak buat juga. Dah ada prosesnya. Dan tak semua orang ada ilmu itu. Nak buat online pun bukan semua orang ada ilmu. Yalah, kita ni orang panggil mesyuarat Google Meet, Zoom, bagi orang dah siap link, bagi tinggal klik ya. Cuba nak buat ke link itu. Oh, senang je ustaz buat. Awak pandai, sebab awak pandai. Berapa ramai orang tak reti. Sebab itu ada orang la yuftanu lahu, memang dia tak ada kepandaian setakat itu. Kalau dia kerja potong rumput rumah orang, kita expect dia apa? Kita nak suruh pakcik Sabtu Ahad potong rumput, hari Senin Selasa gilah ceramah masjid. Awak potong rumput lagi ceramah masjid. Itu satu fakulti yang lain. Fakulti berbeza. Nak kena ada tauliahnya, nak kena ada latar belakang pendidikan agamanya. Baik itu tidak semudah memberi motivasi. Memang orang tu setakat itu saja. Dan ketiga, kata Nabi, orang miskin ni adalah ini mustahak. La yas'alun nasa syai'ah. Hidupnya memang tak meminta dengan orang. Jadi kita nak berikan pemahaman pada masyarakat. Ingat, Nabi pesan, orang yang minta-minta ni bukan orang miskin. Bukan orang miskin, tu pengemis. Dan dalam agama, pengemis ni tak dibenarkan. Orang yang mengemis nanti pada hari kiamat, dia datang dengan mukanya tidak ada daging, kata Nabi. Sebab dia sepatutnya boleh bekerja setakat kemampuan dia. Orang akan tolong bagi rezeki. Ini tidak. Dia tidak bekerja, tapi dia meminta-minta, agama tidak benarkan. Jadi yang beginilah yang kata ulama', tak dapat nak mendahului orang lain 500 tahun lebih awal, tak dapat. Syaratnya adalah orang miskin yang sabar. Tidak meminta-minta, tidak sabar. Namun saudara, kalau adalah orang miskin di sekeliling kita, kita berjiran tetangga, duduk di kawasan perumahan, ada orang yang susah. Mungkin dia tidaklah miskin sampai rumahnya tak ada atap, bocor apa, tidak. Tapi dia mungkin pejabat awam, grade 29, grade bawah-bawah. Anak ada 13. Sakit pula seorang, isteri tak bekerja. Orang macam ni orang susah. Ini kita mesti bantu. Bukan sekadar membantu, bukan sekadar dekati, kita santuni kehidupan mereka. Ni hendaklah kita ni bantu dan tolong menolong mereka. Itulah hadis kata Abu Hurairah, Nabi pernah berpesan, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Siapa yang hilangkan kesusahan seseorang, maka Allah akan hilangkan kesusahannya pada hari kiamat. Dan siapa yang memudahkan kesusahan orang yang sedang dibelit hutang, Allah akan mudahkan urusannya, bukan sekadar di akhirat, bahkan di dunia lagi, kata Nabi SAW. Ini hadis riwayat Muslim, Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmizi, Ibn Hajar, dan juga Ibn Majah dan Ibn Hibban.
Jadi bantulah, dekati mereka, bantu mereka. Lepas itu ada satu doa yang agak unik. Doa ni diperbahaskan oleh para ulama, yang mana Nabi dikatakan gemar berdoa, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Nabi berdoa, ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, matikanlah aku dalam keadaan miskin, dan kumpulkanlah aku bersama-sama orang-orang miskin pada hari kiamat. Ini hadis riwayat Ibnu Majah dan Abd bin Humaid rahimahullah. Jadi tuan-tuan, kalau nak amalkan doa ini, silakan, tak ada masalah. Ya Allah, hidupkan aku sebagai orang miskin, matikan aku sebagai orang miskin. Saya ingat tak ada orang yang berani nak mengamalkan doa ini. Orang kita sekarang amal doa 1,000 dinar, 1,000 dolar, 1,000 pound sterling, tak berani minta miskin. Tapi kenapa kan Nabi minta? Balik perbahasan yang asal, kata ulama, Nabi berdoa sebab orang-orang miskin ini akan masuk surga lebih dulu daripada orang-orang kaya. Yadkhulu fuqara'ul muslimin al-jannata qabla aghniyaihim binisfi yaumin wa huwa 500 amin. Orang-orang fakir dari kalangan orang Islam akan masuk surga sebelum orang-orang kaya daripada orang Islam selama setengah hari, iaitu bersamaan 500 tahun. Apa sebab terlambatnya orang-orang kaya masuk surga gap 500 tahun? Sebab orang kaya-kaya ini, diorang ni semua banyak harta. Jadi bila banyak harta, proses penghitungan harta itu panjang. Sama lah kita kalau daripada luar negara, dari Singapura ke, daripada Indonesia ke, turun di airport atau di sepadan, sudah pasti kalau bagasi kita banyak, custom akan cek lebih lama daripada orang lain. Itu biasa. Apatah lagi kalau pesawat kita datang daripada tempat-tempat yang custom tahu banyak barang. Contoh bawa balik pada Jakarta misalnya, mesti banyak bawa batik, macam-macam. Orang tahu, dia nak cek lama, dia tengok berkotak-kotak. Tapi kalau kita datang selai sepinggang saja, bawa beg biasa saja, bawa pouch, tak ada nak cek beria-beria sangat. Itu proses biasa. Jadi orang kaya, bila dia sampai di tempat pemeriksaan, sudah pasti harta, kita dah banyak kali terangkan, 4 soalan di padang mahsyar. Semua soalan, dia ada 3 soalan, cuma tanya ke mana dibuat, ke mana disalurkan, ke mana dibelanjakan, ke mana dihabiskan. Tetapi kalau harta, dia tanya depan belakang, dari mana dapat, ke mana dibelanjakan. Jadi itu soalan agak panjang. Duit kau dapat daripada mana? Rasuah, terus masuk neraka. Duit dapat pada mana? Dapat bekerja. Baik. Belanja untuk apa? Anak, isteri, gini-gini. Jadi dia tanya masuk dan keluar. Itu sebab prosesnya lama. Tetapi bagi orang miskin, apa yang nak ditanyakan? Memang duit pun tak ada. Ada, tapi setakat boleh makan begitu sajalah. Ada dalam kitab At-Tazkirah ini satu kisah. Imam Al-Qurtubi bawakan cerita zaman Nabi Isa AS. Satu ketika Nabi Isa ni kan dia boleh hidupkan orang mati. Jadi dihidupkan satu orang mati. Orang ni dia ni pemikul kayu api. Jadi bila dia dah bangkit, Nabi Isa tanya, macam mana kehidupan kamu di alam kematian, alam barzakh? Kata laki-laki ini, saya dah mati berpuluh tahun, tapi masih belum selesai soal jawab kubur. Proses soal jawab ni masih belum selesai. Audit. Lama benar soalan. Kamu kerja apa dulu? Saya ni dulu pemikul kayu api. Nabi Isa heran. Pemikul kayu api je pun soalan takkan berpuluh tahun tak selesai. Begini tuan. Dulu saya pernah ambil kayu api di hutan. Saya pikul kayu tu, bawa balik ke kilang, ke tempat tokek saya. Dalam perjalanan tu gigi saya ni ada sisa makanan. Saya ambil sikit petik satu daripada kayu yang saya pikul tu, petik sikit nak congkirkan gigi saya. Saya petik sikit, saya lupa nak maklumkan kepada tuan saya kayu toothpick yang saya ambil daripada kayu tadi. Itulah penyebab saya tak boleh jawab sampai sekarang. Tak settle lagi. Apa pelajaran cerita ini?
itu pemikul kayu baru ambil satu cebisan saja kayu untuk cungkir gigi. Bayangkanlah kalau kita hentam, tipu, belanja, rasuah, duit rakyat, duit masjid, duit persatuan, duit kelab, berapa lama agak akan duduk dalam kubur? Soalan tak selesai-selesai. Sebab itu harta ni sensitif. Atas sebab itulah orang-orang yang miskin ni, mereka jauh lebih cepat masuk ke dalam syurga Allah berbanding orang yang ada harta. Baik, muka surat 748 bagi yang ada kitab, tuan kitab ada bawakan satu subtopik berkenaan mana yang lebih utama, kaya ataupun miskin, dan ada beberapa huraian di dalam ini. Barang perlu diingat, perbicaraan kita pada hari ini bukanlah bermaksud untuk semua orang Islam jangan jadi kaya, jadi miskin semua, nanti cepat masuk surga. Tidak, bukan ke situ direction perbicaraan ini. Islam tidak mewajibkan miskin dan tidak mengharamkan kaya. Itu falsafah kena ingat. Tidak diwajibkan miskin. Ramai orang mengatakan, Ustaz, kalau nak jadi orang zuhud kena miskin. Oh, ini pun tidak benar. Zuhud tidak mesti miskin. Zuhud adalah amalan hati yang menilai hanya Allah. Jumlah harta yang kita miliki bukan standard ukuran zuhud. Orang boleh jadi zuhud walaupun dia diberikan kekayaan yang melimpah ruah. Sebab itu kata Said Abdullah Al-Haddad berkenaan sifat orang zuhud. Pertama, orang zuhud ni mereka sering lari dari dunia walaupun dunia mengejar mereka. Ini orang zuhud. Dia tak cari projek cari dia. Dia dengan projek ni macam kita makan kedai sushi. Kita makan kedai Jepun, dia punya sushi tu jalan atas kereta api, lalu depan kita. Projek depan mata, dia tak mencari pun. Tapi dia ni sering lari. Ini orang zuhud. Orang lain benda tak ada, dia cari. Ini orang zuhud. Yang kedua, kata Said Abdullah Al-Haddad, mereka tidak lari dari dunia jika Allah yang memberikannya. Mereka akan menerima dan akan bagikan pula pada orang yang berhak. Ini sifat orang zuhud. Yang ketiga, orang zuhud mencari dunia hanya sekadar untuk keperluan hidupnya saja. Hanya untuk keperluan hidup. Bukan nak bermegah, bukan nak kejar yang the latest design, bukan itu. Hidupnya bukan itu matlamat dia. Jiwa mereka mantap dengan sifat syukur, redha, qanaah, sabar dan lain-lain lagi. Kerana dia tak ada nak menyibuk nak apa yang latest. Kalau telefon apa yang terbaru, tak ada. Dia lantak begitu. Dia orang zuhud. Dan orang perlu diingat, ramai di kalangan para nabi-nabi yang Allah berikan pada mereka kekuasaan, berikan kerajaan, berikan kekayaan, tetapi mereka kekal menjadi manusia-manusia yang sangat zuhud. Kalau kita rujuk balik nabi-nabi seperti Nabi Yusuf, ini diberikan kekayaan, kerajaan. Nabi Daud dan anak-andanya Nabi Sulaiman, ini semua kaya, ada kuasa, tapi mereka juga zuhud. Allah Ta'ala berfirman tentang Nabi Daud misalnya, wazkur abdana Daud dzal aidi innahu awwab. Ingatlah hambaku yang bernama Daud, pemilik kekuatan dalam melakukan ketaatan. Sesungguhnya dia adalah seorang yang awwab. Dia sentiasa kembali kepada Allah. Ini surah Sad ayat 17. Kaya, ada kerajaan lagi. Betul Nabi Sulaiman, wa wahabna li Daud Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab. Kami anugerahkan anak kepada Daud yang namanya Sulaiman. Dia adalah sebaik-baik hamba dan dia juga seorang yang awwab, selalu kembali kepada Allah. Surah Sad ayat 30. Baik itu, saudara, kalau nak dibandingkan mana lebih utama, kaya atau miskin, itu satu yang sangat subjektif. Tapi jangan kita memahamkan, jom kita jadi miskin untuk masuk syurga cepat. Oh, tidak benar juga. Bahkan
Itu tadi kita cerita Nabi-Nabi. Di kalangan para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, itu ramai di kalangan sahabat-sahabat juga memiliki kekayaan. Tapi kekayaan mereka sampai ke kulit saja, tak masuk dalam hati pun. Macam kita taklah kaya mana, tapi hati macam orang kaya. Belagak, sombong, mereka tak. Mereka memiliki kekayaan. Al-Mas'udi dalam kitab Muqaddimah Ibn Khaldun ada merekodkan berkenaan pemilikan harta di kalangan para sahabat Nabi. Antaranya disebutkan dalam Muqaddimah Ibn Khaldun muka surat 219, Osman bin Affan radhiyallahu anhu antara sahabat Nabi yang kaya. Dia pernah beli telaga Yahudi, harga nilai sekarang juta dia beli. Pada hari Osman dibunuh, sejumlah 150,000 dinar dan ada 1 juta dirham dipegang oleh bendaharinya. Nilai hartanahnya di Wadi Al-Qura dan juga di Hunain dan di tempat lain kira-kira 2 juta dinar. Dia juga meninggalkan kuda, unta yang begitu banyak sekali. Tapi walaupun hartanya banyak, sumbangannya pun banyak. Sumbangan besar Sayyidina Osman menyamai nilai 1/3 daripada keseluruhan kelengkapan perang pasukan tentera Islam dalam peperangan Tabuk. Dan dia membelanjakan hampir 70,000 dirham untuk tabung jihad yang Nabi wujudkan sebagai CSR daripada sahabat yang kaya-kaya ini, bantu perjuangan. Dan kekayaan dia ini begitu luar biasa sekali. Kalau Abdul Rahman bin Auf tak payah cerita lah. Abdul Rahman bin Auf, kambingnya saja, untanya saja beribu-ribu ekor. Begitu juga Az-Zubair bin Awam, 1/8 daripada harta Az-Zubair selepas daripada dia meninggal itu 50,000 dinar. Dia juga meninggalkan 1,000 ekor kuda dan ada 1,000 orang pembantu dia. Dia juga ada rumah, bukan sekadar di Madinah. Dia ada rumah di Mesir, di Kufah, di Iskandariah, di Alexandria, menghadap Laut Mediterranean. Begitu juga Talhah, 1,000 dinar dia dapat setiap hari daripada orang-orang Iraq. Dan pendapatannya di wilayah As-Sarah lebih daripada itu. Dan Talhah dia buat satu rumah di Kufah dan kediamannya di Madinah itu gunakan plaster, batu batan dan kayu jati. Begitu juga Zaid bin Thabit, dia meninggalkan perak dan emas yang dipecah-pecahkan dengan kapak, ditambah dengan harta benda yang lain, hartanah yang ditinggalkan hampir 100,000 dinar. Begitu juga Sa'ad bin Abi Waqqas, dia bina sebuah rumah di Al-Aqiq. Aqiq ni sebuah kawasan di pinggir kota Madinah dan rumahnya tersergam memasang birai di puncak. Al-Miqdad bin Aswad membina kediaman di Madinah dan digunakan plaster pada bahagian dalam dan luar dindingnya. Ya'la bin Munyah, dia meninggalkan wang sebanyak 50,000 dinar dan hartanah barang-barang lainnya bernilai 300,000 dirham. Senarai ini panjang dan kita boleh berkongsi. Apa yang kita nak bawakan adalah menjadi miskin itu tidak wajib. Artinya boleh kaya. Sahabat-sahabat yang kita nyatakan tadi ini semua orang kaya, tapi dalam hati ada zuhud. Dan mereka ini orang-orang yang kita nak ambilkan contoh. Bukanlah mesti jadi miskin, tidak. Mereka kaya tapi merasa jiwa ni jiwa dekat dengan Allah. Sebab itu ada satu riwayat yang mana kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, pernah berlaku satu ketika anna fuqara al-muhajirin atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu zahaba ahlud duthur bid darajatil ula wan na'imil muqim yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa lahum fadlun min amwal yuhajjuna wa ya'tamiruna wa yujahiduna wa yatasaddaquna. Kata Abu Hurairah, satu hari orang fakir, orang miskin di kalangan muhajirin datang jumpa Nabi buat aduan. Ya Rasulullah, orang-orang kaya dia mendapat darjat yang tinggi. Mereka dapat nikmat yang kekal. Mereka semayang, kami semayang. Mereka puasa, kami puasa. Mereka ada lebih harta, kami tidak ada. Mereka boleh pergi haji, buat umrah, bantu jihad, bersedekah. Maka Nabi pun menjawab, ala u'allimukum syai'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tusbiquna bihi man ba'dakum wa la yakun ahadun afdal minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum
Qalu bala ya Rasulullah. Maka kata Nabi, okey, beginilah. Yalah, orang dah mengadu, tak acilah ya Rasul, kami orang susah, kami semayang, orang kaya semayang, kami puasa, orang kaya puasa, tapi bila nak sedekah kami tak lepas lah, duit tak ada. Maka kata Nabi, beginilah, maukah kamu aku ajarkan sesuatu amalan yang kalau kamu amalkan akan dapat menyaingi mereka yang telah pun mendahului kamu semua. Dan dengan amalan ini juga kamu boleh menanglah dalam perlombaan ini, dan tidak akan ada orang yang boleh berlawan dengan kamu lagi dari segi amalan. Maka jawab sahabat, bala ya Rasul, of course, sudah tentu kami nak ya Rasulullah. Maka kata Nabi, tusabbahuna wa tukabbiruna khalfa kulli salatin thalatha wa thalathin. Beginilah, setiap kali lepas semayang kamu bertasbih, bertahmid dan bertakbir 33 kali selepas semayang. Lepas semayang baca ni. Jadi kalau kamu baca ini, orang lain tak boleh challenge kamu lagi. Orang kaya-kaya pun tak boleh challenge. Tiba-tiba dalam riwayat Imam Muslim ada penambahan. Kemudian orang-orang fakir muhajirin ini datang semula kepada Nabi. Faraja'a fuqara'ul muhajirin ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu sami'a ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alna fafa'alu mithlahu faqala Rasulullah dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Orang mujahidin ni, orang-orang muhajirin, orang fakir ni datang mengadu lagi, ya Rasulullah, yang tuan ajar pada kami baca tasbih, tahmid, takbir itu, geng-geng orang kaya dengar juga ya Rasulullah. Jadi sekarang dia orang pun habis semayang pun amalkan. Tak acilah begini ya Rasulullah. Dah lah dia duit banyak, sedekah, pergi haji, puasa, sama macam kami, cuma kami duit tak ada. Dapat special, subhanallah, alhamdulillah. Dia pula sapu dia, apa lagi tinggal ya Rasulullah. Maka Nabi tersenyum lantas menjawab, zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Kata Nabi, tak dapatlah saya nak buat apa-apa, kerana itu adalah kelebihan yang diberikan Allah kepada orang yang dia kehendaki. Artinya, jadi kaya, beriman, beramal, itu juga lebih mulia daripada sekadar menjadi orang miskin. Banyak nak diterangkan, tapi masa kita tidak mengizinkan. Sekadar itulah sembang-sembang kita pada kesempatan kali ini. Sekali lagi, bagi pihak Pusat Kutipan Zakat, Majlis Agama Islam dan Adat Rasam Melayu Pahang, kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh penonton yang tidak jemu-jemu memberi sokongan kepada program Minda Imam Besar ini. Sebelum berpisah, mari kita menadah tangan berdoa. Moga perbincangan kita mendapat berkat daripada Ilahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma in kana rizqina fis samai fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana mu'siran fayassirhu wa in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan faqarribhu bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratik. Tinama ataita ibadika salihin. Ya Allah, kalau rezeki kami masih di langit, turunkanlah. Kalau di bumi, keluarkanlah. Kalau susah, permudahkanlah. Kalau haram, sucikanlah. Kalau jauh, dekatkanlah. Berkat waktu duha, berkat kecantikanmu, berkat keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu. Limpahkanlah kepada kami segala yang telah Engkau limpahkan kepada hamba-hambamu yang soleh. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.